Hai, Assalamualaikum, selamat pagi, salam hari Sabtu 25 Julai 2020. Jadi hari ini saya Cikgu LinnZack akan membuat perkongsian dengan anda semua bagaimana saya menghasilkan video PDPC saya dengan hanya menggunakan canva.com. Bagaimana saya menggunakan Canva ini bagi menghasilkan video. Di sini sebelum tu saya tunjuk. Ini saya punya design. Tengok, semua ini adalah saya punya file lah ataupun folder-folder. One by one. Every single piece tu saya buat di Canva. Sebagai contohnya ya, saya tunjuk yang ini. Ini simulasi video simulasi kemasukan murid prasekolah. Ini video-videonya, ini frame dia. Seperti anda tengok. Pada frame pertama ini, saya masukkan gambar, saya masukkan teks, saya masukkan animasi yang telah diberikan oleh Canva. Kedua ini, ini adalah video. Saya tekan pada ni, klik kan. Nampak satu. Dia ada satu. Ini adalah stiker dia. Ada dua stiker ni kalau tak silap saya. Ada teks, ada stiker ni, ada logo. So kalau saya klik pada gunting ni, dia nak trim. Seperti yang nampak ni, mungkin dia panjang tau durasi dia kan. Tapi saya edit dekat sini. Saya adjust dia. So sampailah saya dapat point di mana sampai mana saya nak video tu. So lepas tu saya klik done. Saya tarik saja, drag sana, ikutlah. Dan saya klik done. Dan saya masukkanlah layout yang sesuai, di mana saya nak letak logo, di mana mata saya akan bergerak. Mana bergerak. So untuk slide pertama selesai. Dan slide kedua, saya klikkan juga pada gunting ini untuk kita trim ya, kita buat edit. So nampak tak? Sebenarnya ini adalah video yang sama. Video yang sama di mana saya nak guna scene yang tertentu. Jadi dekat sini saya hanya tarik. Saya akan trim bahagian-bahagian yang saya nak sahaja. Faham ya? Jadi saya copy frame pertama dan cuma adjust dia punya video. Dia punya audio ke semua macam tu lah. Audio pada visual ini ataupun audio dalam video ini saya mutekan dia supaya dia tak dengar apa-apa. Sebab masa kita cikgu-cikgu, terima kasih cikgu guru-guru lelaki SK Gopin Taman Gopin baru berusaha untuk record, untuk berlakon dalam ni so saya nampak saya dah masukkan background layout dia, ada logo, ada teks ataupun info yang diberikan. So saya teruskan kepada frame keempat ya. Masih lagi saya menggunakan video video yang sama. Saya klik pada pada video ni dan saya masih lagi tekan simbol gunting ni, maksudnya trim. So saya pendekkan video yang sama dan saya adjust bahagian yang saya hendak sahaja. Semua pun sempat. Dan done. So pergi saya ini juga sebab dia ada scene-scene yang kita nak. Ada 12 page ni semua saya mutekan. Saya menggunakan lagu-lagu yang dibekalkan oleh canva.com ini. Jadi semua saya dengar dulu, pilihlah. Setiap lagu yang lagu-lagu yang saya pilih ni akan dimainkan di setiap frame. Dia pukul rata. Kalau tak pun, kalau anda tak pasti saya ambil dekat ukulele. Saya tarik, drop masuk. Tarik, drop masuk macam gitulah kan. Saya ambil ni masuk. Terus masukkan. Then saya akan preview. Ni buka butang preview. Jadi durasi untuk video saya ni 3 minit 30 saat. Disebabkan kita guna dengan online, so kadang-kadang dia lambat. Nampak dia lambat. Kadang-kadang sebab dia kalau boleh lah dalam satu-satu folder tu, dalam satu-satu project tu, buat dalam 2-3 je lah supaya dia tak macam ni lah hang kan, dia tak
Okey, ini proses yang saya hanya memang guna Canva semata-mata. Saya upload video yang dikongsikan oleh guru lelaki saya dan saya edit hanya dalam Canva. 100% canva.com dan menggunakan upload gambar dan upload video. Semuanya dalam Canva. Okay. Selain itu, bagaimana saya nak hasilkan, dia ada situasi di mana disebabkan lagu-lagu ni dimainkan ke semua frame dan ada frame di mana sebab ada perkongsian rakan-rakan kita dengar music background tu lebih kuat daripada percakapan. Katakanlah saya nak paste yang ini sahaja. So saya akan buat dalam satu design. Saya nak masukkan lagu tu dekat semua frame, saya akan gunakanlah semula dalam Canva ni masukkan. Macam biodata, saya nak dia saja kan. Saya nak frame ni. Macam frame ni saya nak ni je sebab kalau saya buat semua dia akan jadi macam yang ni lama kan dia dalam berapa 5 saat je kan. Tapi saya nak panjang kan. So dekat sini kita buat yang ini. So masa editing menggunakan apa-apa software, kita boleh edit kat sana. Saya nak ini, jadi saya gunakan yang tadi. Maksudnya macam ni, saya ambil yang lain, saya copy, saya letakkan di sini. Okey, yang ini. Ini video saya masukkan dekat sini. Okey, so lepas tu saya nak yang tips and trick tu masuk kemudian kan. So nanti saya akan compilekan 3 yang ini bermaksud file 1, file 2, file 3. Jadi file 1, file 2, file 3 bila saya dah download, jadi saya akan buka design baru. Saya create video. Okey, jadi saya akan upload video yang telah saya download tadi. Saya akan jadikan dia dalam satu file. Okey, contoh ya di sini. Okey, ni sorry ya kalau ada nampak macam gambar-gambar yang macam apa tu. Itu sebab saya baru siapkan video Pdpc untuk pendidikan kesihatan. Contohnya kan, video yang saya buat tu saya akan compile semua. Okey, macam ni teks kan. Saya compile satu. Jadi dia akan jadi masuk dalam satu projek yang sama. Saya masukkan. Okey, yang ini saya masukkan. Macam ni kan. Saya punya trailer tu. Yang ini ada pula saya punya yang tunjuk muka. Jadi saya masuk dalam ni. Ada 2. Kan. So saya jadikan dalam satu projek. Okey. So bila dah saya download. Anda semua boleh copy yang sama. Saya dah masukkan ni. Okay, salam contoh ini adalah yang saya telah recordkan. So, katakanlah saya dah ambil video ni. So saya buka page baru. Jadi saya kongsikan, saya ambil salah satu saja contoh ya. Katakanlah saya nak ambil ini. Saya add kan. Ini delete lah. Delete dia punya ni delete dia punya sebab dia copy kan. So saya masukkan yang ini dalam ni. Dia ada suara. Dia ada suara tapi saya tak nak suara dia sebab saya nak suara saya yang ini. Jadi saya klik ni, saya mute-kan dia. Nampak kan? So di sini katakanlah saya ambil ni, saya mainkan. Dan salam sejahtera, salam perkenalan. Selamat datang ke channel saya Simply Be. Dan salam sejahtera, salam sejahtera. Jadi kita kena adjust ikutlah macam nak bagi dia berhenti dekat mana. Kan nak berhenti dekat mana tu yang penting tu. Kata saya stop dan di sini so saya akan mainkan juga di mana sesuai dengan saya punya apa yang saya cakap. Saya akan trim dekat mana? Dia samalah dengan apa yang saya cakap dengan gambar saya. Katakan bahagian depan tadi saya nak tunjukkan gambar saya berucap tu lah kan. So saya akan adjust macam tu. Contoh katakan. Behind the scene saya ni. Done. So saya diamkan dia. Tapi macam mana dia punya music nak ni. So saya ambil yang balik saya punya ni. Saya letak sini. Salam sejahtera. So saya akan trim lah ikut yang mana saya nak. So saya done. Simply being LinnZack. So saya done. Saya nak audio dia saja. So saya tutuplah dia punya
Macam tu lah lebih kurang. So, gambar ni begini. Okay. So, lepas tu saya nak pula gambar saya. So, ambil semula. Buat new page. Okay, buang ya. Okay, new page saya ambilkan ni balik. Yang mengetahuinya. Jadi saya akan ambil sana bawah sini. So, saya akan combine. Combine semua. Dah settle dia. Ambil masa sikit lah. Sebab dia editing dia hanya depan ke belakang. So, ambil masa. So, barulah masukkan details dia. Seperti stiker, ada teks. Campur-campur lah. Macam tu ya. Di situ kita menggunakan secara audio bagi orang yang boleh mendengar dan kita tunjukkan secara visual bagi orang yang tidak boleh mendengar tapi dia boleh nampak dengan secara lihat pada gambar dan baca pada penerangan. Sebab itulah penting ya, ada gambar, ada visual, ada teks, ada muzik. Okay, so saya rasa itu saja perkongsian saya bagaimana menghasilkan visual PDPC saya hanya menggunakan Canva, 100% Canva, tapi perlu sabar. Okay. Sesungguhnya yang baik-baik itu hanya daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan buruk itu hanyalah daripada saya, Cikgu LinnZack. Dengan itu, Assalamualaikum dan bye.